Alamin, salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Minhajut Talibin, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita segala apa yang kita minta, dan mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada segala bala dan bencana dan musibah di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan berkenaan dengan waktu-waktu yang makruh kita melakukan solat. Kita membicarakan waktu istiwa, begitu juga dengan waktu syuruk, dan selepas melaksanakan solat asar dan juga solat subuh, kita akan masuk kepada waktu makruh. Dan selepas itu penulis membicarakan berkenaan dengan jenis solat-solat yang mana kita boleh melakukan walaupun dalam waktu makruh. Maka dalam mazhab Imam Syafi'i kita membezakan solat yang mana sebabnya datang dahulu dengan solatnya yang sebabnya datang kemudian. Kalau sekiranya sebabnya datang dahulu, kita boleh melakukan dalam waktu haram. Dan ini yang disebutkan oleh Al-Imam Nawawi. Beliau mengatakan illa lisababin kafaitatin, yakni solat qada wa kusufin, solat kusuf, solat tahiyatul masjid, solat begitu juga dengan sujud yakni syukur, boleh dilakukan dalam waktu haram. Begitu juga dengan sujud tilawah. Ini semua adalah jenis solat yang mana sebabnya datang dahulu. Berkenaan dengan solat sunat wudu, kita ada sedikit perbezaan di antara para ulama dalam mazhab Syafi'i. Adakah solat sunat wudu sebabnya datang dahulu ataupun sebabnya datang kemudian? Al-Imam Razali beliau mengatakan di dalam kitab Ihya Ulumuddin bahwasanya solat sunatul wudu sebabnya datang kemudian. Akan tetapi dalam kitab-kitab fiqhnya beliau mengatakan solat sunatul wudu sebabnya datang dahulu. Jadi Al-Imam Razali beliau membicarakan perkara ini dengan dua pendapat. Ulama Hadramut mereka cenderung kepada Al-Imam Razali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sebab kenapa dia mengatakan solat sunat wudu ini sebabnya datang kemudian? Kalau kita menanyakan soal, kita melakukan wudu untuk solat ataupun kita solat untuk wudu. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan kita melakukan wudu yakni untuk yakni melakukan solat, maka sebabnya datang kemudian. Maka ulama Hadramut juga kita lihat mereka tidak melakukan sujud tilawah, mereka tidak melakukan tahiyatul masjid pada waktu-waktu haram. Apa sebabnya? Sebabnya keluar daripada khilaf ini ulama. Sebab berkenaan dengan perkara ini kita ada perbezaan ini ulama. Dalam mazhab Hanafi misalan, mereka mengatakan tidak dibolehkan. Jadi ulama Hadramut yakni mereka tidak mengamalkannya. Jadi hatta sujud tilawah mereka tidak mengamalkan. Hatta tahiyatul masjid mereka tidak mengamalkan. Yakni maksudnya kalau mereka masuk masjid pada waktu asar, mereka tidak melakukan salat tahiyatul masjid. Tetapi bukan maksudnya tidak boleh melakukan. Ini adalah amalan mereka. Nampak tak? Jadi di sini kita perlu membezakan di antara ilmu dengan amal. Kalau kita membicarakan tentang mazhab Syafi'i, dibolehkan. Betul ke tidak? Tetapi dalam segi amal ia tidak diamalkan oleh mereka. Tetapi ramai orang mengamalkan. Kita di Singapura ini misalan, solat tahiyatul masjid, hatta sebelum maghrib ini orang datang masjid, kita lihat orang melakukan solat tahiyatul masjid, begitu juga dengan sujud tilawah dan sebagainya. Jadi tidak ada masalah. Kalau siapa yang nak melakukannya, maka tidak ada masalah yang ini di dalamnya. Kecuali yang ini pada haram Makkah, yang dimasukkan dengan haram Makkah adalah kota Makkah itu sendiri. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Saya rasa minggu lepas saya telah membicarakan hadis tersebut. Hadis tersebut adalah umum, yang mana Nabi SAW
yakni melarang orang yang melarang orang Quraisy ini yang melarang orang Islam melakukan salat ini di Makkah. Jadi ini kita mengatakan daripada perkara-perkara yang dikecualikan. Taib, sekarang ini kita akan masuk ini kepada fasal yang seterusnya. Fasal yang seterusnya penulis ini membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat kewajipan. Yang sebelum kita membicarakan perkara ini, kita ada dua perkara. Yang kita ada syarat-syarat kewajipan dengan syarat-syarat sah. Syarat-syarat kewajipan dan kita ada syarat-syarat sah salat. Jadi biasanya kita fikir dia bermula ini dengan membicarakan tentang syarat-syarat kewajipan salat. Maksudnya kalau perkara ini wujud, maka diwajibkan yakni seseorang itu dia melakukan salat. Yang pertama sekali adalah beragama Islam. Yang kedua, baligh. Yang ketiga, berakal. Yang keempat, suci daripada haid dan nifas. Yang kelima, dakwah Islam telah sampai kepadanya. Dan yang keenam, mempunyai panca indera yang sempurna. Jadi kesemuanya berapa syarat kita ada? Kita ada 6 syarat. Ini kita memanggilnya syarat-syarat kewajipan. Syarat-syarat kewajipan. Nanti kita akan masuk ini kepada syarat-syarat sahnya salat. Maka penulis ini mengatakan faslun wa innama tajibus salatu ala kulli muslimin balighin aqilin tahirin wala qada'a 'alal kafiri illa al-murtad. Yani diwajibkan yani salat atas tiap-tiap orang muslim. Yani kalau orang kafir, salat yang ini tidak diwajibkan ke atasnya dan tidak sah daripadanya. Sebab daripada syarat sahnya niat adalah Islam. Niat daripada orang kafir tidak sah. Itu sebab kita mengatakan hatta kalau dia melakukan salat, tidak sah salat daripadanya. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i, orang kafir ini, kita mengatakan dia tidak wajib melakukan salat. Akan tetapi dia akan dihisab pada hari kiamat tentang salat. Dia akan dihisab ini pada hari kiamat tentang yakni salat. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quranul Karim. Apabila Allah SWT menceritakan tentang orang kafir yang masuk neraka, apabila mereka ditanyakan kepada malaikat, ma salakakum fi sakar, apa sebab ini kamu masuk ke dalam neraka sakar? Apa mereka mengatakan? Mereka mengatakan lam naku minal musallin. Kami bukan daripada orang yang melakukan salat. Tetapi ini orang yang tidak beriman kepada Allah SWT. Maka Al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan orang yang bukan Islam walaupun mereka tidak beriman, maka mereka akan dituntut dengan furu' syariah. Ini yang kita belajar dalam ilmu usulul fiqh. Berbeza dengan mazhab Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah yang ini mengatakan mereka tidak dituntut ini dengan furu' syariah. Ini kita ada khilaf ini dalam segi usul. Jadi kalau sekiranya kita mengatakan mereka dituntut dalam segi syariah, maka apa yang diharamkan ke atas orang Islam tidak dibolehkan kita memberikan kepada mereka. Hari ini soalan banyak orang menanyakan, boleh tak kita delivery benda yang tidak halal kepada orang yang bukan Islam. Jadi dia asal daripada masalah usul. Dalam mazhab Imam Syafi'i, kalau sekiranya kita mengatakan ayam ini tidak halal bagi orang Islam makannya, adakah dibolehkan kita memberikan ayam yang tidak halal ini kepada orang yang bukan Islam? Kalau kita mengatakan mereka dituntut dengan masalah furu', maka tidak dibolehkan kita memberikan kepada mereka. Sebab walaupun mereka boleh memakannya mengikut kepada agama mereka, akan tetapi pada hari kiamat mereka akan dituntut atas perbuatan itu, dan kita ini sedang membantu mereka. Jadi benda seperti ini hari ini kita nak kena faham dia punya kenapa yang ulama kita berbeza pendapat dalam perkara seperti ini. Berbeza dengan mazhab Imam Abu Hanifah mengatakan mereka tidak dituntut ini pada hari kiamat. Yang ini maksudnya itu sebab dalam mazhab Hanafi, dalam perkara seperti ini ringan mereka. Hatta satu orang ini misalnya dia ada arak, dia memberikan arak kepada jiran ini misalnya, ataupun dia memberikan daging khinzir. Daging khinzir ini kepada orang yang bukan Islam. Mereka ada kelonggaran ini di sini. Berbeza dengan kita dalam mazhab ini Al-Imam Syafi'i. Taib, ini adalah berkenaan dengan perbezaan dalam ilmu usul. Maka beliau mengatakan ala kulli muslimin balighin, baligh seseorang itu tidak diwajibkan kalau sekiranya dia tidak baligh, akan tetapi diwajibkan bagi ibu bapa untuk
memerintahkan anak-anak mereka untuk melakukan salat. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmidzi, yang mana Nabi mengatakan, murus sabiyya bis salati idza balagha sab'a sinin. Perintahkanlah anak-anak apabila mereka sampai kepada umur 7 tahun. 7 tahun ini bila permulaan 7 tahun ataupun habis 7 tahun. Ini juga disebutkan oleh para ulama kita. Adakah 7 tahun di sini maksudnya 6 tahun masuk 7 tahun ataupun 7 tahun masuk 8 tahun? Ya, di sini perlu kita faham ya. Yang dimaksudkan dengan 7 tahun di sini adalah 7 tahun masuk kepada 8 tahun. 7 tahun yang dimasuk ini kepada 8 tahun. Maka diwajibkan bagi ibu bapa untuk memerintahkan anak mereka untuk melakukan salat. Berkenaan dengan seterusnya Nabi mengatakan, wa idza balagha 10 sinin fadribuhu 'alaiha. Apabila dia sampai kepada umur 10 tahun maka pukullah, yakni dengan pukulan yang tidak mencederakan. Maka 10 tahun ini adakah maksudnya 9 masuk 10 ataupun 10 masuk 11? Kita ada khilaf di antara Al-Imam Ibn Hajar dan Imam Ramli dalam yang ini perkara ini. Al-Imam Ibn Hajar ini mengatakan 9 yang ini masuk ini kepada 10. Imam Ramli mengatakan 10 masuk ini kepada 11. Jadi berkenaan dengan 7 tahun kita tidak ada khilaf. Tetapi kita ada khilaf ini berkenaan ini dengan 10 tahun. Maka tidak disunatkan bagi ibu bapa untuk memerintahkan anak mereka sebelum 7 tahun. Cuma ibu bapa hanya menggalakkan, memberikan galakan. Tapi kalau dah masuk ini kepada 7 tahun maka wajib ibu bapa yang ini memastikan dan memerintahkan anak-anak mereka untuk yang ini melakukan salat. Dan berkenaan dengan pukulan, kalau sekiranya yang ini pukulan itu memberikan kesan kepada anak-anak yang mana mereka melakukan salat, maka diwajibkan. Tapi kalau sekiranya pukulan itu tidak memberikan kesan, maka ibu bapa yang ini harus menggunakan cara yang lain untuk memastikan anak mereka melakukan salat. Maka ulama kita mereka juga menasihatkan kanak-kanak kita nak kena memulakannya dengan kelembutan dahulu baru kekerasan. Bukan yang ini terbalik. Jadi kita bermula dengan menasihatkan kepada mereka untuk dia salat. Tetapi kalau sekiranya mereka tak dengar, baru yang ini kita menggunakan yang ini sedikit kekerasan demi sedikit begitu. Dan tidak dibolehkan ibu bapa memukul anak. Dan ini juga daripada masalah yang ini dalam masyarakat kita hari ini. Tidak dibolehkan ibu bapa memukul yang ini anak-anak mereka kalau sekiranya mereka belum sampai kepada umur 10 tahun, dan juga diharamkan memukul di bahagian muka. Bahagian muka ini adalah perkara yang bukan sahaja diharamkan bagi manusia, tapi diharamkan atas binatang juga. Tidak dibolehkan kita memukul binatang kepada muka ni, apalagi ini kepada anak-anak. Ini juga daripada perkara yang kita lihat masyarakat kita, yang ni mereka biasa yang ni menggunakan sepakan yang ni bagi kepada anak-anak. Ini adalah perkara yang diharamkan. Baik. Jadi anak-anak ini kalau budak yang belum baligh ini tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan dia melakukan salat. Seterusnya aqilin, dia masih berakal. Berakal yakni kalau sekiranya digila maka salat tidak diwajibkan. Ini semua adalah taklif ya, syarat-syarat bagi taklif. Dan tahir yakni maksudnya suci daripada haid dengan nifas. Wala qada'a 'alal kafiri. Tidak ada qada atas kafir asli. Kalau dia kafir asli, tidak ada qada. Apa sebabnya? Supaya menggalakkan dia masuk Islam. Cuba bayangkan, kalau orang kafir dia dengar misalnya umur dia 50 tahun. Lepas itu dia dengar kalau dia masuk Islam nak qada 30 tahun solat. Nampak-nampak dia pun tak nak masuk yang ni Islam. Maka di sini ulama kita mengatakan yakni Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan yakni segala-galanya bagi mereka, dan untuk kita menggalakkan mereka masuk ini ke dalam yang ini agama Islam. Berbeza dengan murtad. Murtad ini wajib dia melakukan qada pada hari-hari dia murtad. Kalau sekiranya dia Islam, selepas itu dia murtad, yakni walaupun selama 2 bulan. Selepas 2 bulan dia masuk Islam kembali, maka diwajibkan yakni dia melakukan qada. Dalam mazhab al-Imam Syafi'i ni, di sini kita ada khilaf di antara Imam Syafi'i dengan Imam Ahmad bin Hanbal dalam masalah murtad. Al-Imam Syafi'i, beliau mengatakan kalau dia Islam, dia murtad selama 2 bulan. Lepas itu dia masuk Islam balik.
adakah dia qada 2 bulan ataupun dia qada sebelumnya semuanya? Boleh faham? Adakah dia hanya qada 2 bulan yakni masa murtad ataupun dia nak kena qada semua solatnya daripada dia baligh? Al-Imam Syafi'i mengatakan hanya diwajibkan hari-hari murtadnya, yakni 2 bulan. Sebelum itu maka tidak diwajibkan dia melakukan qada, dan solat yang dilakukan sebelum yakni dia murtad, dia tidak mendapatkan pahalanya, akan tetapi solat itu dikira. Nampak tak? Solat itu dikira. Satu orang misalnya yakni dia murtad umur dia 30 tahun. Sebelum dia murtad dia solat. Dia solat, dia bayar zakat, dia pergi haji sebagai misal. Semua yang ibadat yang dia buat. Tapi dia murtad, a'udzubillah. Tapi dia murtad 2 bulan saja. Lepas itu dia masuk Islam balik. Apa jadi kepada amalannya sebelumnya? Semua pahalanya semua habis. Pahalanya semua habis. Akan tetapi amalan-amalannya itu dikira. Maksudnya dicatat. Kalau dia kembali kepada Islam. Itu sebab Al-Imam Syafi'i mengatakan tidak diwajibkan dia melakukan qada. Hanya diwajibkan dia melakukan qada ini pada hari dia murtad. Tetapi berbeza dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal mengatakan pahala pun tak dapat. Semua nak kena qada balik. Semua yang ni nak kena qada balik. Ini berbeza yang ni dengan Imam Syafi'i ini dengan Imam Ahmad bin Hanbal. Walas sabi, tidak diwajibkan salat ini atas sabi, yang ni yang belum baligh. Wa yu'maru biha li sab'in, ini seperti mana tadi kita mengatakan, apabila dia telah masuk ini kepada 7 tahun. Wa yudrabu 'alaiha li 'ashrin, dan dia dipukul ini kalau sekiranya sudah sampai kepada umur 10 tahun. Nah, jadi saya rasa tidak ada masalah yang ini insya-Allah. Selepas itu penulis ini mengatakan wala dhi haidin. Salat yang ini tidak diwajibkan atas wanita yang sedang dalam keadaan haid, dan diharamkan dia melakukan salat dan dia qada salat dalam haid. Jadi tidak dibolehkan dia melakukan salat dan tidak dibolehkan dia melakukan qada. Ini adalah pendapat Al-Imam Ibn Hajar. Mungkin antum tulis ini. Ini juga ada khilaf juga. Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Ibn Hajar mengatakan haram bagi wanita haid melakukan qada. Tapi Imam Ramli mengatakan tidak diharamkan. Imam Ramli ini apa dia mengatakan? Tidak diharamkan. Itu dikirakan sebagai nafil mutlak. Ya, ini adalah perbezaan yang ini di antara dua imam. Wala dhi haidin au jununin au irma. Orang yang gila juga tidak diwajibkan salat yang ni ke atas. Tidak diwajibkan salat yang ni ke atasnya. Dan tidak diwajibkan qada ke atasnya. Kalau dia gila misalnya selama 10 tahun, maka tidak diwajibkan dia salat. Dan apabila dia pulih daripada gila, tidak diwajibkan dia melakukan qada, tetapi disunatkan. Sama juga dengan orang yang pingsan ataupun koma. Satu orang yang ni dia koma misalnya selama 1 bulan, maka tidak diwajibkan salat ini ke atasnya dan tidak diwajibkan dia qada. Tidak diwajibkan yakni dia salat dan tidak diwajibkan yakni dia melakukan qada. Apa sebabnya? Sebab dia tidak berakal. Jadi daripada syarat ini kewajipan di sini, dia mesti berakal. Kalau sekiranya dia tidak berakal, maka tidak diwajibkan dia melakukan qada. Jadi sama juga kalau satu orang itu pergi operation, lepas itu doktor dia injek menyebabkan orang itu masuk dalam keadaan pingsan kan. Ya, dia injek benda yang obat yang memabukkan ataupun yang menyebabkan dia pingsan. Kalau sekiranya dia pingsan sebelum solat Zuhur, selepas itu dia sedar pada waktu asar, adakah diwajibkan dia qada Zuhur? Wahai jemaah sekalian, kalau sekiranya yakni dia tidak sedar sebelum waktu Zuhur sehingga masuknya waktu asar, adakah yakni dia diwajibkan dia melakukan qada yang dibagi salat Zuhur? Ini adalah soalannya. Ataupun yang kita mengatakan misalnya
daripada pukul 11 sampai yakni maghrib ini misalnya. Sampai yakni maghrib. Adakah diwajibkan yakni dia melakukan qada yakni zuhur dan asar? Maka dalam keadaan seperti ini, kalau dia pingsan ataupun koma, maka solat pada asalnya kita mengatakan tidak diwajibkan yakni ke atasnya dan tidak diwajibkan dia melakukan qada. Berbeza dengan mabuk. Ini seperti mana Imam Nawawi mengatakan bi khilafis sukr. Kenapa mabuk? Sebab mabuk ini ada dua jenis. Ulama kita kalau mereka mengatakan as-sukr, maksudnya mabuk yang disengajakan. Ini adalah jenis yang pertama. Dia minum arak, misalnya dia mabuk. Ini wajib qada. Wajib qada. Walaupun yakni dia hilang akal. Apa sebabnya? Sebabnya adalah dia sengaja memabukkan dirinya. Tetapi kalau sekiranya dia mabuk dengan tidak sengaja, sebagai misal, dia makan ubat dan dia mabuk. Dan dia hilang akal misalnya. Maka ini tidak diwajibkan salat yakni ke atasnya dan tidak diwajibkan yakni ke atasnya yakni melakukan qada. Jadi hukumnya sama yakni seperti pingsan. Taib. Selepas itu penulis mengatakan walau zalat hadhil asbab wa baqiya minal waqti takbiratun wajabatis salah. Taib, ini kita nak kena pay attention sikit. Saya hari ni insya-Allah ini kita hanya masuk ini kepada kitab Minhaj. Hari ni saya agak penat sikit. Jadi lepas kitab Minhaj insya-Allah ini kita berhenti. Cuma perkara ini kita nak kena pay attention sikit. Ini kita dah belajar dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Kalau antum lihat ini kepada kitab Muqaddimah Hadramiyah, ini adalah daripada perkara yang ramai pelajar-pelajar menganggapnya sebagai susah. Yang ni apa susahnya? Ni sekarang ini kita lihat ni. Jadi kita nak kena increase kita punya daya konsentrasi sekejap ya. Kita sabar selama 10 minit. InsyaAllah kita diberikan taufik. Sekarang ini kita lihat ini. Sebelum kita masuk ini ke sini, jadi saya harap apa yang kita membicarakan semua sudah terang. Jadi solat diwajibkan, syarat-syarat kewajipan. Satu orang pertama sekali apa tadi kita mengatakan Islam. Yang kedua baligh, yang ketiga berakal, yang ketiga suci daripada haid dengan nifas. Yang kelima, ada yang saya belum membicarakan yang kelima, sampainya dakwah, bulur dakwah. Baik, mungkin saya terangkan ini dulu ya. Syarat yakni kewajipan yang kelima adalah telah sampai yakni dakwah Islam kepadanya. Telah sampai dakwah Islam kepadanya. Yakni maksudnya misalnya kalau kita ada orang Dayak yang tinggal di hutan, dakwah Islam tidak sampai kepadanya, maka dia bukan mukallaf. Dia bukan mukallaf. Maka furuk syariah tidak dikenakan ke atasnya. Yakni pada hari kiamat, dia tidak akan dipertanggungjawabkan atas perbuatannya tidak melakukan salat. Tetapi berbeza dengan orang kafir yang dakwah Islam sampai kepadanya. Cuma ulama kita meletakkan syarat, dengan syarat dakwah Islam itu mesti dakwah yang betul dan bukan dakwah Islam yang tidak betul. Kalau sekiranya dakwah Islam sampai kepada seseorang, maka dia sudah menjadi mukallaf. Ini adalah syarat yang keberapa? Syarat yang kelima. Syarat yang keenam juga saya belum membicarakan, iaitu sempurnanya panca indera. Maksudnya dia tidak buta dan tuli dalam masa yang sama. Mungkin antum boleh tulis ini. Tidak buta dan tuli pada masa yang sama. Ini kalau satu orang misalnya dia buta dan tuli, dia bukan mukallaf. Kenapa? Cuba bayangkan satu orang yang ini buta dan tuli. Apa maksudnya? Dia tidak dapat melihat dan dia tidak dapat mendengar. Sekarang soalan kita menanyakan, bagaimana dia nak belajar? Bagaimana kita nak sampaikan kepadanya tentang Islam? Mustahil. Dia tidak dapat faham. Tetapi kalau sekiranya dia buta sahaja, dia buta tapi dia dapat mendengar, dan dakwah Islam sampai kepadanya, ini kita mengatakan mukallaf ke bukan mukallaf? Ini kita mengatakan mukallaf. Ataupun dia pekak akan tetapi boleh lihat, maka ini kita mengatakan dia boleh belajar. Sama juga kita mengatakan dakwah Islam sampai kepadanya, maka dia adalah mukallaf. Dan semua sahabat-sahabat Nabi SAW, tidak ada sahabat Nabi SAW yang pekak
Akan tetapi ada sahabat Nabi yang buta. Yang ni para ulama kita mengatakan tidak ada sahabat Nabi SAW yang pekak. Akan tetapi ada sahabat Nabi SAW yang buta. Apa hikmahnya? Hikmahnya adalah supaya mereka dapat mendengar wahyu. Mendengar yakni Al-Quranul Karim dan juga hadis-hadis Nabi SAW. Naam. Jadi bila kita mengatakan sempurnanya panca indera, maksudnya dia tidak pekak dengan dan bisu dalam masa yang sama. Jadi ini adalah 6 syarat kewajipan. Kita cuba hafal insya-Allah. Tamam? Baik, sekarang ini kita lihat. Penulis ini mengatakan iza zalat hadhihi al-asbab wa baqiya min al-waqti takbiratun wajabatis salah. Masya-Allah. Sekarang ini misalan kita memberikan misal solat zuhur ya. Seorang wanita haid. Beberapa saat sebelum waktu asar dia putus haid. Beberapa saat, yakni 3 saat misalan. Kadar 1 takbiratul ihram. Sekarang kita menanyakan soalan, berapa lama kita nak melakukan takbir? Berapa saat? Allahu Akbar. Berapa saat? Letaklah ini 3 saat. Betul ke tidak? Taib, 3 saat ini sebelum masuknya waktu asar, seorang wanita suci daripada haid. Adakah diwajibkan baginya untuk melakukan qada bagi salat zuhur? Adakah diwajibkan yakni dia melakukan qada bagi salat zuhur? Jawapannya adalah diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab dia telah mendapatkan walaupun 3 saat kadar takbiratul ihram dalam keadaan suci. Tapi ada orang mungkin menanyakan, ramai orang kemusykilan dan masalah dengan 3 saat ini macam mana yang ni dia nak mandi lagi. Lepas itu dia nak mengambil wudu. Lepas itu dia nak melakukan salat ini zuhur. 3 saat ini cukup ke tidak cukup? Yang ini mustahil. Dalam segi adat kita mengatakan mustahil yang seorang yang dapat melakukan sedemikian. Maka di sini kaedahnya adalah tagliban lil wajib. Ini kita ada kaedah ini mengatakan tagliban lil wajib. Yakni disebabkan dia dapat sebahagian daripada dalam waktu zuhur, maka diwajibkan dia melakukan salat zuhur. Ini yang disebutkan oleh Imam Nawawi di sini. Beliau mengatakan idza zalat hazihil asbab. Sama ada kita membicarakan tentang haid ataupun kita membicarakan tentang pingsan. Tadi kita membicarakan tentang orang yang operation. Pukul 11 yakni dia diinjek ini apa? Dalam bahasa Arab kita panggil banj. Tabnij. Iaitu dia pingsan misalan pukul 11 pagi. Beberapa saat yakni sebelum masuknya waktu asar dia sedar. Khalas kita mengatakan wajib dia qada salat zuhur. Wajib ini dia qada. Tapi kalau sekiranya dia pingsan yakni sampai misalan waktu maghrib ataupun sampai waktu isya, itu adalah perkara yang berbeza. Begitu juga kalau seorang gila misalan, dia gila misalan daripada pukul 11 beberapa saat sebelum waktu asar dia pulih daripada gila. Wajib dia melakukan qada bagi salat zuhur. Dan ini ramai wanita tidak mengetahui perkara ini. Sebab wanita ini ada haid kan. Jadi kadang-kala berlaku misalan wanita 5 minit sebelum waktu asar dia putus haid. Tapi dia tidak melakukan qada. Diwajibkan dia melakukan qada. Jadi ini adalah kita mengatakan apabila penghalang menghilang. Yani maksudnya dia ada haidnya putus. Dia gilanya hilang. Dia pingsannya hilang. Nampak tak? Ini yang kita maksudkan penghalang menghilang. Zalal mani'. Yani haid ala mani'. Gila ala mani'. Pingsan ala mani'. Zawalul mani'. Dia mengatakan idza zalat hadhil asbab. Asbab ni kita mengatakan al-mani', al-mawani'. Wa baqiya minal waqti takbiratun. Dan baki daripada waktu kadar 1 takbir. Wajabatis salah. Yakni diwajibkan salat ke atasnya. Dan wajib dia lakukan qada. Wa fi qaulin yushtaratu raka'atun. Ada qaul yang ini mengatakan syaratnya adalah kadar 1 rakaat. Yang ni berapa lama ini kadar 1 rakaat? Satu orang ini melakukan 1 rakaat ini agak-agak. Kalau kita mengatakan misalan ini 1 minit.
Jadi kalau 1 minit, kalau kurang daripada 1 minit, tidak diwajibkan. Tapi kalau lebih daripada 1 minit, diwajibkan dia melakukan qada. Wal adharu wujubu zuhri bi idraki takbirati akhiral asri. Ini adalah perkara yang kedua. Perkara yang kedua adalah misalnya begini. Sekarang Imam Nawawi sekarang dia membicarakan keadaan yang kedua. Keadaan yang kedua adalah sekarang seorang wanita misalnya dia putus haid beberapa saat sebelum terbenamnya matahari. Dia putus haid beberapa saat sebelum terbenamnya matahari. Adakah diwajibkan dia melakukan qada bagi solat zuhur? Tadi kita mengatakan kalau dia putus haid beberapa saat sebelum masuknya solat asar, wajib dia melakukan qada bagi solat zuhur. Tapi bagaimana kalau dia putus haid beberapa saat sebelum waktu maghrib? Adakah diwajibkan dia melakukan qada bagi solat zuhur? Berkenaan dengan solat asar, wajib dia melakukan qada. Bagaimana ini dengan solat zuhur? Jawapannya adalah diwajibkan. Sebab solat zuhur dengan solat asar boleh digabungkan. Maka diwajibkan dia melakukan qada bagi kedua-dua solat. Diwajibkan dia melakukan qada bagi kedua-dua solat. Sama juga tadi kita mengatakan berkenaan dengan gila dan juga berkenaan dengan pingsan. Kalau beberapa saat sebelum terbenamnya matahari dia sedar, maka diwajibkan dia melakukan qada bagi kedua-dua solat. Dan ini mengikut kepada pendapat yang mengikut kepada pendapat yang azhar, seperti mana penulis mengatakan. Taib. Sekarang kita nak membicarakan tentang perkara ini dengan lebih terperinci. Para ulama kita mengatakan mesti ada syaratnya. Ini dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah. Penulis kitab Muqaddimah Hadramiyah dia menerangkan tentang syaratnya. Apakah syaratnya? Bagi yang kedua, kita mengatakan diwajibkan dia melakukan qada bagi solat zuhur dan solat asar dengan syarat. Dengan syarat dia mendapatkan kadar selepas hilangnya manik tadi, kadar yang mana dia dapat melakukan wudu dan salat zuhur dan juga salat asar. Baru kita mengatakan diwajibkan dia melakukan qada. Akan tetapi kalau dia tidak mendapatkan waktu secukupnya, tidak diwajibkan dia melakukan qada. Sebagai misal, beberapa saat sebelum terbenamnya matahari, dia putus haid. Dia putus haid misalan selama 2 minit. Selepas itu dia jadi gila. Misal ni. Jadi dia habis satu penghalang, datang penghalang yang lain. Sekarang dia putus haid beberapa saat sebelum waktu maghrib. Selepas itu 2 minit dia suci. Selepas itu datang gila ataupun pingsan. Sekarang kita menanyakan berapa minit di antaranya tadi? 2 minit. Adakah 2 minit cukup baginya melakukan salat zuhur dengan salat asar dan mengambil wudu dan mandi? Maka tidak cukup. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan dia melakukan qada bagi salat zuhur dengan salat asar. Jadi apakah syaratnya? Syaratnya adalah waktu yang datang selepas hilangnya penghalang mesti mencukupi kadar untuk dia melakukan salat tersebut. Kalau sekiranya selepas 1 jam, misalan selepas 1 jam dia jadi gila, maka ini kita mengatakan wajib dia melakukan qada. Wajib dia melakukan qada kalau sekiranya selepas itu dia jadi hilang gila misalan. Boleh insya-Allah? Jadi kita lihat apa penulis ini mengatakan. Dia mengatakan wal adharu wujubu dhuhri bi idraki takbirati akhir al-asri wal maghribi akhir al-isya. Sama juga dengan maghrib dengan isya. Kalau haidnya putus beberapa saat sebelum subuh, maka diwajibkan dia melakukan qada bagi salat maghrib dengan salat isya. Diwajibkan dia melakukan qada bagi salat maghrib dan salat isya. Ini banyak wanita ini tidak mengetahui perkara ini. Wanita hatta misalan kita lihat ada wanita dia haidnya putus pukul 3 pagi.
haidnya putus 3 pagi, dia hanya qada solat isyak, dia hanya melakukan solat isyak. Tetapi bagaimana dengan solat maghrib? Ramai yakni wanita tidak mengetahui yang diwajibkan mereka juga melakukan qada bagi solat maghrib. Seorang wanita putus haid pada waktu asar, wajib yakni dia melakukan qada bagi solat zuhur. Betul ke tidak? Tetapi ramai wanita tidak mengetahui ini. Mereka menyangkakan kalau haidnya putus pada waktu asar, mereka hanya melakukan solat asar. Tetapi mereka terlupa yakni waktu yang sebelumnya. Jadi ini daripada perkara ini kita nak kena sebarkan perkara ini kepada para yakni wanita sekalian ya. Supaya yakni mereka mengetahui akan perkara ini. Ini saya nak ceritakan sikit, saya baru dapat tahu perkara yang agak saya terperanjatnya. Saya teringat ini perkara ini. Ada seorang wanita beliau yakni mempelajari yakni di sekolah agama, yakni maksudnya sekolah yakni agama. Dan apabila beliau ditanya yakni misalan yakni berkenaan dengan istihadah, kalau sekiranya seorang wanita ini melihat darah selama 20 hari yakni istihadah, jadi bagaimana yakni dia nak kira yakni jumlah darahnya? Jadi beliau yakni mengatakan 15 hari yakni yang pertama adalah haid, 5 hari yakni adalah istihadah. Itu jawapannya. Apabila ditanyakan kepadanya, ini tak betul. Kita tidak boleh hanya mengambil yakni 15 hari yakni sebagai haid, 5 hari sebagai istihadah, sebab kita kena lihat kepada sifat darah. Kita kena lihat ini kepada adat, betul ke tidak? Ini seperti mana kita belajar tentang istihadah. Jadi apabila ditanya, dikatakan di madrasah mereka mempelajari perkara ini. Yakni di madrasah, cuba bayangkan. Di madrasah yakni diajarkan apabila yakni haid, wanita ini datang haid, dan kalau haidnya lebih yakni 15 hari, hanya ambil 15 hari yang pertama sebagai haid, yang lain semua adalah istihadah. Jadi ini adalah perkara yang berlaku dan ini agak memeranjatkan. Jadi wallahu a'lam bissawab. Ini daripada perkara yang kita harus faham, dan kita harus sebarkan ini perkara ini. Sebab ada orang yang mungkin keliru ini dalam perkara seperti ini. Taib. Jadi saya rasa tidak ada masalah. Semua boleh faham insya-Allah ya. Berkenaan dengan perkara ini. Walau balagha fiha atammaha wa ajza'athu 'ala sahih. Sekarang Imam Nawawi membicarakan tentang masalah yang lain. Beliau mengatakan kalau satu orang ini, seorang budak ini tengah melakukan salat dan dia baligh dalam salat. Misalnya yakni dia belum baligh, dan apabila dia melakukan salat, dia dapat tahu yang sekarang masa dia telah masuk umur 15 tahun genap. Yani misalnya dia ingat hari kelahirannya dan waktu kelahirannya. Waktu ini kelahirannya ini pada waktu 2 petang misalnya. Pada 1 Muharram. Jadi pada 1 Muharram ini dia sedang melakukan salat, ni nak masuk 15 tahun. Pukul 2. Dan dia dah jadi 15 tahun. Yang ini maksudnya dia belum baligh lagi sebelum ini. Sebab baligh ini sama ada keluar air mani ataupun 15 tahun. Kalau dia tidak ada lihat air mani, maka apabila umurnya sampai kepada 9 tahun. Sama juga dengan wanita. Wanita kalau tidak ada haid, maka baligh apabila umurnya 15 tahun. Jadi sekarang Al-Imam Nawawi ini dia mengatakan, kalau sekiranya dia baligh dalam salat, maka bagaimana? Adakah wajib yakni dia melakukan salat lagi sekali? Ataupun adakah dibolehkan dia membatalkan salatnya? Sebab apa bezanya? Sebab bila dia memulakan salat, dia belum baligh. Dan salat tidak diwajibkan ke atasnya. Betul ke tidak? Tetapi dalam salat diwajibkan ke atasnya. Tapi dia sedang melakukan salat. Jadi dia memulakan salat dalam keadaan salat belum lagi diwajibkan. Selepas itu yakni salat yakni diwajibkan. Maka Al-Imam Nawawi ini beliau mengatakan wajib dia meneruskan salat dan sah salat daripadanya. Sah yakni salat itu daripadanya ala sahih, walaupun qaul muqabil yang lemah
mengatakan yakni wajib yakni dia melakukan solat yakni sekali lagi sebab solatnya tidak sempurna yakni sebagai orang yang baligh. Sebab sekarang yakni hukum sudah berbeza. Dia yakni seorang yakni yang baligh. Au ba'daha fala i'adata 'ala sahih, ataupun yakni dia baligh yakni selepas yakni melakukan solat. Adakah diwajibkan dia melakukan i'adah solat sekali lagi? Tidak diwajibkan. Menurut kepada pendapat yang sahih. Tidak diwajibkan yakni ke atasnya yakni untuk melakukan i'adah. Boleh faham insya-Allah? Yakni budak misalan dia melakukan solat Zuhur, dia belum baligh, tapi lepas habis solat dia baligh. Adakah dia nak kena solat lagi? Tidak diwajibkan. Sebab ini dia sudah melakukan solat. Walau hadat au junna awwal al-waqti. Sekarang ini adalah perkara yang berbeza. Penulis ini sekarang ini pula mengatakan kalau penghalang itu mendatang. Ini bukan menghilang ya. Penghalang mendatang. Sebab kita ada penghalang yang menghilang dan penghalang yang mendatang. Ini cara saya terjemahkan. Dalam bahasa Arab kita panggil zawalul mani' dengan turu'ul mani'. Tadi kita mengatakan zawalul mani', yakni penghalang menghilang. Wanita haid, lepas itu suci. Orang gila, lepas itu tidak gila. Pingsan, lepas itu tidak pingsan. Ini penghalang yang menghilang. Betul ke tidak? Sekarang ini penghalang yang mendatang. Ini maksudnya wanita, dia suci, lepas itu datang haid. Datang haid pada awal waktu. Al-Imam Nawawi mengatakan walau hadat au junna awwal al-waqti. Kalau sekiranya yakni dia haid pada awal waktu ataupun gila pada awal waktu, wajabat tilka, diwajibkan dia solat itu ke atasnya, in adraka qadral fardi wa illa fala. Kalau sekiranya dia ada masa kadar dapat melakukan solat itu. Yani misalan, kita menanyakan misalan solat Zuhur ini berapa minit yani kita solat. Solat Zuhur ini berapa minit yani kita melakukan solat. Jadi kita mengatakan solat Zuhur ini misalan yakni 5 minit. Solat Zuhur ini 5 minit. Misalan, yang dimaksudkan dengan solat di sini solat hanya rukun saja ya. Yakni tak termasuk sunnah. Ini seperti mana dalam syarah Khatib Syirbini, beliau yakni mengatakan akhaf mumkin. Yakni seringkas-ringkasnya. Ini maksudnya dia mengambil yang wajib saja. Jadi kalau dia melakukan solat Zuhur ini 4 rakaat, letaklah kita mengatakan 5 minit untuk kita memudahkan ya perkara ini. Walaupun yakni mungkin kurang daripada itu. Jadi sekarang Zuhur pukul 1 petang. 1-2 minit dia datang haid. 1-2 minit datang haid. Adakah diwajibkan diqada solat Zuhur ini? Tidak diwajibkan. Apa sebabnya? Sebab masanya kurang daripada kadar dia dapat melakukan solat Zuhur. Tetapi kalau sekiranya telah berlalu 10 minit misalan, wajib dia melakukan qada. Setelah dia suci. Ini yang penulis ini mengatakan in adraka qadral fardi. Kalau sekiranya dia mendapatkan masa kadar melakukan fardu tersebut, wa illa fala. Kalau dia tidak mendapatkan waktu yang secukupnya, maka tidak diwajibkan ke atasnya ini melakukan qada. Baik, jadi kita setakat ini di sini insya-Allah. Nanti minggu depan kita akan masuk ini kepada bab ini seterusnya. Bab ini yang baru insya-Allah kita akan bicarakan ini tentang ini azan. Ada perkara juga yang saya ingin mengatakan berkenaan dengan sebahagian ini ulama kita membicarakan tentang beberapa ini ulama sufi yang mana mereka dalam kesufian mereka ini, maksudnya mereka apabila melakukan zikir, ada sebahagian daripada mereka masuk ini kepada satu keadaan yang dikenali sebagai al-istilam. Al-istilam ini dia seperti ini keadaan fana. Sebahagian daripada mereka, yakni maksudnya mereka masuk dalam keadaan yang mana mereka tidak sedar diri mereka. Mereka tidak sedar yakni diri mereka. Maka ini juga kita mengatakan hukumnya sama seperti pingsan. Sama yakni seperti pingsan. Itu sebab ulama kita mengatakan tidak diwajibkan solat yakni ke atas mereka. Sebab ini mereka bukan mukallaf pada ketika itu. Sehingga yakni mereka sedar.
sedar yakni diri. Maka di sini ada orang yang salah faham tentang masalah ini dan mereka menyangkakan orang sufi ini mendakwa yang mereka bukan mukallaf dan solat tidak diwajibkan ke atas mereka. Nampak tak? Jadi kita harus faham juga kadang-kadang benda-benda seperti ini yakni berlaku. Jadi kalau sekiranya seseorang itu kalau dia hilang dia punya consciousness ya. Kalau dia hilang yang dia punya consciousness dan dia sedar diri, maka hukumnya sama yakni seperti hukum orang yang pingsan, iaitu mereka bukan dalam keadaan mukallaf pada ketika itu. Nah, jadi insya-Allah kita berhenti di sini dan kita akan meneruskan insya-Allah pada minggu yang akan datang. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.